ada yang menyentuh mengenai dengan lebuh raya Kuala Krai Kota Baru, semua saya hendak membetulkan fakta daripada Paluh, Yang Murat Paluh, iaitu beliau menyebut kemarin bahawasanya kerajaan Kelantan sudah tidak mampu membina lebuh raya ini, maka diserah kepada kerajaan pusat. Sebenarnya tidak begitu. 10 kilometer ini kita masih meneruskan, cuma kita melantik kontraktor JKCC Jabatan Kedua, Consultancy dan Construction and Consultancy, iaitu sebuah anak syarikat milik penuh Kementerian Kewangan. Bayarnya kita juga. Kosnya ialah 322.5 juta, bayar bertangguh selama 7 tahun dan JKCC ni, Jabatan Kedua Sdn Bhd ni, berjanji akan menyiapkan dalam tempoh yang telah disyaratkan, iaitu sebelum bulan 3 2008. Maknanya projek ini masih lagi 2018, nah, masih lagi di bawah kita, tidak diserahkan. Kalau kerajaan nak buat tu, kerajaan pusat nak buat daripada Kuala Krai ke Gua Musang, iaitu sebahagian daripada Central Spine Road yang di bawah, saya ada bercakap dengan Kuala Balah,